Selamat menonton video family trip kami ke Jakarta dan Bandung pada 25 hingga 29 Februari 2024 yang lalu. The fireworks at Disney at midnight, you kissed me and I think that I'm still in love. History A. Flight AirAsia Penang Jakarta kami seawal 7.20 pagi. Jadi kami breakfast dulu di airport pagi tu. Ramai juga naik flight ni. Yelah, warga TKI pun ramai nak balik kampung. Campur pula dengan orang kita nak bercuti di sana. Kami sampai dalam pukul 10.15 pagi macam tu atau 9.15 pagi waktu Jakarta. Terminal kami sampai ni terminal yang lama. Jadi terasalah sikit usang dia. Airport Soekarno-Hatta ni mula diguna dari tahun 1985 lagi. Jadi mereka dah tambah sampai 3 terminal dah sekarang untuk tampung 61 juta penumpang setahun. Lepas beli SIM card, kami ambil Grab sahaja untuk ke hotel. Bila sembang dengan supir Grab, baru saya tahu beli SIM card dekat airport tu harga 5 kali lagi mahal berbanding beli dekat luar. Kalau mahal sikit-sikit kita terima, ni sampai 5 kali lagi mahal dan macam kena scam. Sebab sampai awal hotel, kami tak boleh check in lagi dan kami tinggal je dulu beg di reception. Nak isi masa, lepak dan lunch dulu di Emporium Pluit Mall. Food court dekat sini bercampur antara halal dan non-halal. Tak macam dekat mall kita yang food court ada pengasingan non-halal area. Lepas lunch di Emporium Pluit Mall tu, kami terus check-in hotel, Harrison Hotel and Suites. Hotel ni berada di Pluit, Jakarta Utara. Total untuk 4 malam ringgit Malaysia 662. Murahlah kalau kita convert duit ringgit. Malam tu, kami ronda-ronda di Taman Jajan Monas dan makan di food court Lenggang, Jakarta. Dekat sini pun banyak jual baju dan souvenirs. Sambil tunggu makan, saya dan anak-anak terus shopping baju dekat situ. Peniaga kedai ni pernah kerja di Malaysia, jadi dia terus ramah dengan kami. Dekat Monas ni ada fun fair. Jadi, nak isi malam yang masih awal, layan je kehendak anak-anak try fun fair sini. Pagi hari kedua, kami breakfast sahaja di hotel sebab dah termasuk dalam harga. Breakfast ini menu lebih kurang saja dengan breakfast hotel di Malaysia. Dah pesan awal, Hana-Hani kena makan kenyang siap-siap sebab nak jalan jauh hari ini. Jakarta ni, level trafik dia, husband tak berani kalau kena drive sendiri. Jam teruk, motosikal banyak sangat. Dan diorang tak ikut traffic light sangat pun. Super Grab ni risau bensin tak cukup. Kalutlah dia cari stesen minyak. Orang Malaysia tak panggil petrol, diorang panggil bensin. Harga RON 95 diorang RM13,500 per liter. Dalam ringgit Malaysia RM3.76 duit kita. Sejam atas Grab, barulah kami sampai di stasiun kereta cepat Halim. Kami nak naik high speed train dari Jakarta ke Bandung atau diorang namakan Kereta Cepat Indonesia China KCIC. Nama glamour dia kereta Wush Wush. Orang Indonesia panggil kereta api adalah kereta. Jadi jangan confuse ya.
Total 1.6 juta rupiah kos tiket kereta Wush Wush untuk kami 4 beranak pergi balik Bandung. Convert ringgit dalam ringgit Malaysia 444. Kiranya ringgit Malaysia 111 seorang pergi balik. Agak murah lah untuk harga tiket high speed train. Kalau warga Indonesia, lagi murah sebab dapat subsidi. Kalau naik bas atau guna highway, tempoh Jakarta-Bandung makan masa 4 jam perjalanan. Naik kereta Wush Wush ni, tempoh jadi 50 minit sahaja. Maksimum speed boleh capai 350 km per jam. Tapi average perjalanan takkan dapat speed tu. Masa kami naik ni, kafe atas rel masih lagi tak beroperasi. Dia ada jual apa, Pak? Belum ada penjualan. Ha? Belum ada penjualan. Oh, belum ada penjualan. Sepatutnya ini kafe lah. Iya, rencananya nanti penjualan di sini, cuman masih belum beroperasi. Oh, okey. Okey, baik. Okey. Jadi untuk makanan di sini hanya untuk penumpang untuk first class dan business class. Ah, okey. Saya faham. Okey. Jadi, duduklah diam-diam dekat seat masing-masing. Rupanya ramai pelancong Malaysia juga naik tren ni sebab terdengar orang depan belakang sembang. Tiket ni kami naik di stasiun Halim dan turun di stesen Padalarang. Jadi, dari Padalarang kena naik komuter untuk ke Bandung. Cumanya, tiket komuter ni percuma. Dikira sekali dalam tiket kereta Wush Wush lah kot. Komuter ni okey juga, lebih kurang komuter KTM kita juga. Dalam 20 minit naik komuter, sampailah kami di Bandung. Kiranya tempoh sebenar Jakarta ke Bandung adalah 1 jam 10 minit sebab 50 minit naik kereta laju dan 20 minit naik komuter. Kami sebenarnya tak ada spesifik plan pun di Bandung. Jadi sementara fikir nak pergi mana, kami lunch dulu di kafe sebelah stesen Bandung ni sambil layan tengok orang-orang Bandung. Lepas lunch, kami decide nak pergi ke Dago Dream Park sementara tunggu tiket kereta Wush Wush balik Jakarta malam nanti. Cara bayaran Dago Dream Park ni macam ala Sunway Lagoon. Setiap tempat kena bayar guna token bracelet. Sudah mbak, kami Malaysia. Jadi ibu boleh top up dari 50,000, boleh pasang 50,000. Motor itu untuk apa? Untuk top up itu pemberian nanti tiket. Oh. Hanya sistem time zone, tinggal tap-tap aja. Bayaran masuk sahaja RM30,000 seorang dalam ringgit Malaysia 8 seorang. Park ini banyak tempat menarik dia. Jadi kami banyak layankan saja kehendak Hana dan Hani nak buat apa. Kisah mitos Sangkuriang ni adalah mitos suku Sunda. Saya ringkaskan ya. Sangkuriang nak kahwin dengan puteri cantik. Namanya Dayang Sumbi. Tapi sebenarnya Dayang Sumbi tu ibu dia. Bila Dayang Sumbi tahu Sangkuriang anak dia, dia letak syarat melampau dan tipu hela supaya Sangkuriang tak capai syarat tu. Kesan perbuatan Sangkuriang bila marah, terbentuklah macam-macam gunung di Pulau Jawa. Nasib baik tak terbentuk Gunung Ledang. Nanti cross cerita pula dengan mitos Puteri Gunung Ledang. Kat sini boleh berkayak tapi orang ramai. Jadi kami ambil gambar dan video sahaja dengan Dayang Hana dan Dayang Hani. Dago Dream Park ni ada banyak aktiviti boleh buat.
Tapi sebab risau dah petang, takut tak sempat nak naik kereta laju wush-wush, jadi kami decide satu je lagi boleh pergi. Bolehlah anak-anak nak bergambar atas kapet dan pulau terbang. Sini kena bayar, termasuk dengan gambar sekali wajib pakai cameraman diorang. Tapi masa edit video ni lupa dah gambar tu letak kat mana. Lepas kira tempoh perjalanan dan jarak dari Dago Dream Park ni, kami decide ambil Grab terus ke stasiun Padalarang. Tak ambil komuter stasiun Bandung dah. Sampai awal sikit sempatlah makan simple ganti dinner dekat stesen Padalarang ni. Sambil-sambil tunggu kereta cepat wush-wush balik ke Jakarta. Tren kami yang terakhir dari Tegaluar ke Halim. Kira dalam jam 11 malam local time kami sampai stesen Halim. On the way balik hotel, cukup dah untuk tengok lampu-lampu bangunan Jakarta. Lepas breakfast di hotel, kami order Grab untuk ke Taman Mini Indonesia Indah atau TMII. Kalau nak bayangkan macam mana macetnya jalan Jakarta, kami bertolak 12.30 tengah hari sampai di TMII ni dah pukul 2.15 petang. TMII ni sebenarnya dibuka pada tahun 1975 lagi, tapi baru je renovate pada 2023. Ada 33 bangunan yang melambangkan seni bina berbeza dari wilayah-wilayah Indonesia, 7 bangunan rumah ibadat melambangkan kepelbagaian agama di Indonesia, 17 museum dan 10 taman dalam ni. Museum Indonesia adalah tempat pertama kami bervideo. Hani takut tengok patung-patung di bangunan ni yang melambangkan seni bina rumah ibadat Hindu. Sangat luas TMII ni. Nak pergi satu ke satu tempat, kami naik bagi yang disediakan. Kami sayang lemak kami. Pavilion pertama kami bergambar adalah Pavilion Maluku. Orang Maluku ni tinggal di Kepulauan Maluku, iaitu di antara Pulau Sulawesi dan Papua. Cucu cakap tak larat kami nak lawat semua 33 pavilion ni. Hani dah mula bising cakap sakit kaki. Tapi seronok balik bila dia nampak castle. Kami layankan aja dia nak pergi istana kanak-kanak. Pavilion dekat sini kita tak boleh masuk, hanya boleh bergambar dekat luar sahaja. Anak-anak dah mula penat, jadi rehatlah dulu di kafe yang berdekatan. Nama kafe ni tentang kopi. Kat sini siap ada basker lagi. Lepas minum dan rehat, kami naik bagi je tengok pavilion lain. Boleh bayangkan kan, 33 pavilion semua nak melambangkan suku-suku utama di Indonesia ada di TMII ni. Memang tak laratlah nak lawat semua. Masa awal lagi, tapi anak-anak dah tak larat nak jalan.
Fikir-fikir, kami masuk Contemporary Art Gallery ni je lah. Sah-sah ada aircon. Tiket galeri ni guna cashless. Jadi untuk kami bayar guna Wise, Visa, prepaid card. Wise ni bagus sebab currency conversion rate dia rendah berbanding kita tukar cash dekat money changer. Saya tak berani guna kad kredit kalau di luar negara, takut kena fraud transaction. Masa kami pergi ni, exhibition bertemakan Save the Earth rasanya. Kami bukan peminat seni, jadi tengok tanpa faham sahaja hasil penggiat seni di Indonesia ni. Anak-anak excited guna VR. Dalam video tu, tunjuk kemusnahan bumi akibat tidak dijaga. Selepas Taman Mini Indonesia Indah ni, kami naik Grab lagi ke Pantai Ancol. Kami duk ingatkan Pantai Ancol ni macam pantai-pantai yang lain. Bila sampai, baru tahu rupanya ia adalah pantai buatan yang termasuk dalam pusat Taman Tema Ancol Dreamland. Jadi macam-macam ada kat sini. Water park, stadium konsert, rumah-rumah mewah dan juga pantai buatan yang kami nak pergi ni, Carnival Beach dan Festival Beach. Sebab dah penat nak berjalan, kami sewa skuter elektrik diorang nak bagi seronok sikit lepas kami frust tak dapat tengok pantai semula jadi. Lepas kami lepak dan makan malam dekat Ancol ni, terus naik Grab balik hotel dan tidur. Hari keempat ni, kami nak try ronda mall yang famous di Jakarta, Mall Taman Anggrek. Masa dibuka tahun 1996, mall ni terbesar di Asia Tenggara, tapi berjaya Times Square KL ambil ranking nombor 1 pada tahun 2003. Sekarang ni dah banyak mall yang lagi besar dari Anggrek Mall ni. Nombor 1 paling besar Asia Tenggara sekarang adalah IOI City Mall di Putrajaya. Kami tertarik nak pergi mall ni sebab ternampak skrin LED besar di sekeliling dinding luar dia waktu malam. Dalam ni ada juga IKEA, tapi kami tak masuklah sebab fokusnya nak bagi aktiviti dekat anak-anak. Bila ternampak ice skating, terasa nak bagi anak-anak try. Dekat Sunway Pyramid, malu pula nak try ice skating. Sini alang-alang tak ada orang kenal, bolehlah kami 4 beranak try. Skyrit ni sediakan juga trainer untuk anak-anak. Bayaran ikut per jam. Saya dan suami memang try sekejap je, terus takut. Duk pegang rail tepi je. Terasa sakit kaki sebab kasut ketat. Saya terus keluar dan fokus ambil video anak-anak sahaja. Hani cepat belajar, mungkin sebab dia kecil dan ringan lagi. Hana pun berani juga, sempatlah sikit perlahan-lahan. Okeylah untuk bagi pengalaman dekat Hana dan Hani. Dari Anggrek Mall, kami naik Grab untuk ke Masjid Istiqlal. Orang kata tak lengkap melancong ke Jakarta kalau tidak ke Masjid Istiqlal. Maksud Istiqlal sendiri bermaksud merdeka. Ianya sendiri menjadi simbol kemerdekaan bagi Indonesia. Masjid terbesar di Asia Tenggara ni boleh menampung 200,000 jemaah dalam satu masa. Siap pada tahun 1978 lagi. Tapi seni bina uniknya masih lagi indah sehingga sekarang. Yang menariknya, bersebelahan Masjid Istiqlal
terdapat 2 gereja iaitu Gereja Katedral Jakarta untuk penganut Katolik dan Gereja Emmanuel untuk Protestan. Gereja-gereja ini wujud sejak 1901 dan 1839 lagi semasa penjajahan Belanda di Indonesia. Sempat kami solat jamak dan qasar dalam Masjid Istiqlal ni. Kiranya masjid ni boleh tampung 200,000 jemaah kerana masjid ni terdiri daripada ruang solat 5 tingkat. Selain terbesar di Asia Tenggara, ianya juga masjid ke-6 terbesar di dunia. Semasa nak pergi ke Grab Pickup Point, sempat juga kami ambil gambar dan video di lapangan Banteng Park, taman untuk orang Jakarta beriadah dan jogging. Untuk makan malam terakhir ni, kami nak cuba nasi ayam penyet versi autentik. Lepas Google, decide nak try warung Bu Chris. Dia ada banyak cawangan seluruh Indonesia, jadi kami try cawangannya di Pluit. Sebenarnya, nasi ayam penyet bukan datang sekali dengan sup, jadi kami perlu bayar ekstra untuk sup nasi ayam penyet. Harga dia okey lah untuk pelancong Malaysia, RM30,000 untuk satu set nasi. Kalau convert dalam ringgit Malaysia, 8 macam tu. Walaupun dah malam terakhir di Jakarta, tapi disebabkan sudah penat, kami terus balik hotel dan rehat. Hari terakhir kami check out jam 11 pagi. Flight balik ke KL kami jam 1.40 petang. Jadi tak sempat dah nak ronda tempat lain. Kami terus ambil Grab untuk ke airport. Alhamdulillah, walaupun family trip Jakarta kali ni pakai redah ikut suka je, tapi ianya masih lagi memberi pengalaman bermakna untuk kami. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like dan subscribe.